Sabes, DJ. New go, new game. Tim Jipun lawan Tim Pami. Hujan pula. Wayne. Pembukaan. Good Kilel. Tak ada rezeki. Pergi lempas siap ini. Lempas saja tu. Okay. Good blocking. Weh. Alam ku sik. Oke. Good Kilel. Pami Bayo. Sinna. Mantap. Oke, good Kilel. Good Kilel. Ada lawan. Ada lawan kah? Jauh dekat tu sana. Lagi. Good Kilel. Cantik. Pahit. Bang Tusel do lingkat. Nah, Tusel do baraka itu. Tusel. Ada lawan. Apa lagi tu? Apa lagi? Seko. Main kau belalang. Belum tu seko habis. Ada lawan. Lawan lagi. Lawan.
Yang tengah lalu Agus hari ini Aminah tu setirikan. Weh, tembus. Poin. Cantik. Ada lawan. Chance scored. Satu lapan. Ada sayang, ada. Jolah rumah nak ketalungan. Headshot. Out. Ada suara sayang. Ada mah kamu YouTube tu. Ada mah kamu YouTube tu. Ada lagi kena. Ada lagi kena. Mantap lah. Ini yang kita mau. Ada lagi tu.
Ada lawan sayang. Paluha makaragan yang meluasan. Ini tumbe makaragan meluasan. Bud-budkan. Ada suara. Mantap. Touch ball. One block mo ni ko to block ina. Dalam. Okay. Tabut boleh. Bang ketibuk kosong, tambah. Aha. Nah. Nah. Meretak tangan, bakunya, geret. Minano nak kau tu? Silapan apa? Silap lah sakau siatu. Silap lah sakau tu. Mantap. Ikut rep. Tiada. Paling alas nasi gitu loh. Sepuluh enam. Si muda.
Vamos a ganar. No, no. Out. Good game, good game. Play. Tahu tu sale. Tahu tu sale. Keluar barang tu. Kuli-kuli di pen. Tuli banui. Tuli di pen. Tuli di pen. Bang touch bagi akun. Dalam. Lawak ini pun jadi tu. Ini sini nak. Baik nak. Satu nasi sama stamina, satu nak. Amna punan. Amna. Pai anu lah mana? Full time sama gatu makanan. Out. Mantap. Sebelas, tujuh. Dalam lagi. Mana pecek mete? Bangun mete sama puan ya. Masing-masing kuat. Same power. Okay, good killer. Ada suara. Dari mana? Ani jalan ini. Bola, bola, bola. Aku beti beti. Bola. Padahal, na, ada apa tahu? Ingin di pendo lo. Mungga. Mungga di pendo. Okay, tas bol. Out. Touch. Okay. Good killer. Okay, good killer. Okay.
Mantap. Relax, peminat. Okay, good. Good blocking. Ruangan. Ouch. Ada blokun balu, gua kepencet kai. Bola aman. Kepencet tai ding. Oi, aman tai gak aku. Yes, dia kesekong. Blokun balu. Bola Pascal, bola Pascal, bola lu. Halo. Pencen lah, pencen lah. Good boy. Good touching. Dead ball, dead ball. Oh, ada rekaman, boleh ulang. Kamera ada, kamera ada. Kamera. Kamera. Di belakang tidak nampak juga. Tidak nampak di belakang. Tidak nampak, boleh di stop. Bola dia. Okay, dead ball, dead ball. Ano ko pensa ko man? Ayo tigasan ko na.